udah di atas kusung. Dorong. Baik je, cantik. Baik je, cantik. Yeah. Nice. Celebrate, celebrate je, celebrate, celebrate. Kita main masa. Baik. Jangan toksik gila. Tak boleh. Celebrate saja. Mantap ping, mantap ping. Bak. Baik. Celebrate. Wah, tolak arah kanan. Alah, tak cakap lagi. Aku dah tolak ni. Eh, kita joget-joget tu. Ke bawah tak? Tengah kosong. Nice. Baik. Tandu, man. Aduh. Baik. Baik, nice. Baik, Jim. Baik. Cross. Meh. Pas. Lompat je, bang. Nice. Good game. Dia sejuri. Eh, tempat ada skor tu. Tak ada satu. Satu PJ tu. Ni kasih kat Bambin.